Sampai. Loop. Power bedak kau. Anak didik. Blok dadang oi. Blok. Tambah dari air mata. Oke. Habis lah kau Remy. Apa kau mau? Oke, tak. Yang kira mati kau kosong. Baik, tak ada. Eh, ada tu abang kau. Tu. Ah, dah. Wah, dah. Video tu. Ini dah, bro. Siapa nak pasap pasap kan? Satu. Satu. Oh, ada video rupanya. Okey, okey, okey. Dalam. Empat kalau sana. Dua. Kosong. Lagi, lagi. Ya. Kontak dah dekat. Aduh. Habis dah. Dia tu. Eh, aduh, kuatnya surung. Ah, Rudy. Aduh. Tiba-tiba, Rudy. Gelo. Oi. 9, 10. Kena lain. Hey, hey. Jomel yang belakang. Halo.
Bodoh lah. Sembilan, dua belas. Masuk balik, betul tau. Dua puluh, dua belas. Eh, Yeah.
Opo, bot ba? 2, 3. Tengok dia dulu. Tengok dia dulu. Tengok dia dulu. Tengok dia dulu. Tengok dia dulu.
Ya Allah. Thank you.